So sekarang ni rakaman menggunakan Logitech C922 dengan proper lighting kali ni. So korang boleh tengok lah comparison side by side antara ada lighting dengan tak ada lighting. Hello, selamat datang ke Cik Guluan, siapa degil, saya Rotan. Hari ni kita nak bincangkan sedikit berkenaan dengan adakah kita patut invest kepada misal kata webcam yang kita kena beli. Yang ini adalah model Logitech C922 Pro HD daripada 5 minutes lebah late, entah apa nama entah. So make sure korang subscribe sebab dia dah lama minta orang kata pun saya untuk bagi tahu audience Cikgu Luan kena subscribe. So you guys kena subscribe dia lah. So this is the model yang saya cakap tadi. Dia model dia sangat-sangat kecil dengan harga dalam lebih kurang RM300 hingga RM400 saja. Berbaloi ke kalau macam orang kata apa kita dah ada webcam pada laptop kemudian kita nak invest kepada external webcam lebih kurang macam ni. Let's say lah, oh adakah kualiti dia makin bagus ke, audio dia makin solid ke, ke sebenarnya okey je kalau saya stay dengan webcam. Apa kelebihan dia pula kalau kita gunakan external webcam dan sebagainya. So kita akan explore secara bersama lah. So first thing first, saya dah kata apa, connect wire ni kepada saya punya USB. So kita just boleh try secara straight saja tanpa download apa-apa apps. So yang ini webcam daripada Lenovo Legion 5 saya, resolution sekadar 720p dengan lighting natural lebih kurang macam ni. So jadi rakaman daripada Logitech C922 sekali dengan dia punya stereo audio dia, saya tak sure adakah ianya bunyi ke tak. So ni bunyi daripada kiri, saya tengah ketak-ketak, dan juga ini bunyi daripada belah kanan dia. So overall nampak improve, tapi macam saya cakap dalam mana-mana rakaman video lah, lighting is actually everything. Orang kata apa, kamera ni orang kata apa lebih kepada secondary ataupun tertiary punya benda yang kita kena prioritize. So lebih kurang macam ni lah saya set up lighting ni bodoh-bodoh saja. Ini daripada segi kualiti rakaman webcam Lenovo Legion 5. So sekarang ni rakaman menggunakan Logitech C922 dengan proper lighting kali ni. So korang boleh tengok lah comparison side by side antara ada lighting dengan tak ada lighting. Korang guna webcam pada laptop ke, pada external webcam ke apa, lighting tu masih lagi korang kena prioritize kan over anything. Okay, tapi webcam C922 ni pun ada advantage dia. Contohnya kan, sebab dia ada clip kan, so that kita boleh alih-alihkan ke mana-mana kita nak. Contohnya macam kalau macam saya, saya ada dua monitor setup. So mungkin kita nak alihkan kita punya kata apa streaming setup kita tu accordingly, dan kita nak eyeline kita tu betul-betul, let's say lah, betul-betul atas LCD lebih kurang macam ni. So benda ni pun boleh clipkan juga. So dia benefit benda-benda macam tu lah. Tapi apa yang saya perasan, Logitech C922 punya sound ni macam quite basic jugalah. Maksudnya saya lagi orang kata apa suka rely on mic pada laptop saya, kemudian visual saja saya hanya bergantung kepada Logitech C922. Plus dia punya, tak tahu dia punya autofocus dia tu tak macam dia, kalau lighting dia menghala ke sini dia okey, tapi kalau dia lighting yang dia menghalang lebih kurang macam ni, dia macam kuranglah sikit berkenaan dengan that autofocus. So saya rasa macam autofocus tu biasa-biasa je. Dan Logitech ni pun dia ada software, nama dia Logitech G-Hub. G-Hub, so kita search saja dekat sini dan kita boleh alter beberapa benda lah. Contohnya macam dalam camera mode, kita boleh main kita punya zoom in, zoom out. Ini dia akan zoom secara digital. Fokus sama ada auto, kita boleh buat kita punya manual focus dekat sini, what not. Dan juga exposure, kita nak terang ke, kita nak gelapkan ke, korang boleh dapatkan lebih kurang macam ni lah. Right, so ni kamera, maksudnya foto saja. Tapi kalau video pun sama juga, kita boleh kurangkan kontras kita ke. Oh, kontras tu nak lebihkan kontras ke, what not. Sharpness pun kita boleh naikkan, kita boleh turunkan however we want. Tapi kalau Cikgu Luan, biar bagi default je lah. Tak ada, benda ni tak ada main peranan sangat lah pada saya. Sebab pada saya, auto mode dia tu pun dah cukup elok lah untuk kegunaan harian. So secara konklusinya, untuk C922 ataupun external webcam secara umumnya, pada saya dia kelebihan pada versatility lah. So korang boleh alihkan ke mana-mana. Kalau macam model ni, kita boleh orang kata perskrukan kepada 1.4 punya yang bawah ni kan. So kita boleh just screw dekat mana-mana tripod what not. Tapi kalau kita ni just sekadar nak mengajar orang dan tak banyak sangat menggunakan tools-tools macam iPad ke, dan kita punya webcam pun dah memang dah built-in dalam kita punya laptop, it's just that korang kena invest kepada lighting. Macam sekarang kan, daripada awal video tak ada lighting, so sekarang ni dah ada lighting, kan lagi better. Ini memanglah gambar dia lagi lawa daripada webcam, tapi it's just that
Kalau webcam sekalipun still lawa jugalah. Kalau saya lah, instead of korang upgrade korang punya webcam, korang boleh upgrade kepada lighting. So kalau macam korang nak tahu lighting apa yang yang sangat orang kata apa, bajet marhain lah orang kata, dalam puluh-puluh ringgit saja, saya ada lekatkan link Shopee dekat bawah. Dan lampu dia bukan sekadar terang, tetapi korang boleh buat lampu RGB yang macam saya tengah buat sekarang. Kemudian lepas dah setup lighting tu semua, dan kalau korang tak puas hati, barulah korang beli contohnya macam model Logitech C922. Dia ada advantage dia tersendiri. Contohnya mungkin webcam korang ni jenis macam webcam yang seakan-akan CCTV kan, nampak orang kata apa, satu pixel je. Bolehlah korang upgrade kepada Logitech C922. At least dia ada resolution 1080p dan juga ada kelebihan autofocus sekiranya korang perlukan lah. Contohnya macam nak jual benda-benda yang saya nak jual remote ni, boleh buat autofocus lebih kurang macam ni. Instead of webcam saya dekat dalam laptop, tak boleh nak buat. Apa lagi guys nak tahu berkenaan dengan video editing ke video shooting tu semua, korang boleh roger dalam ruang komen box supaya saya boleh buat video upon request juga. Itu saja daripada saya Cik Guluan, Sabar Gil, Serotan.